dia pernah datang sini. Hmm. Angkatnya dengan arwah abang. Arwah abang pun buat kita. Tengah tunggu. Aku beli liu baru dia bersama. They always like to eat outside. Can I have the, what is your, pass me the ketchup that you need? Oh, any other? Best. Untuk sana. Panas, cili. Yang ni lah kak. Yang ni. Mak ini dah lama nak yang kecil. Ha? Oh, ni. Mak paling kecil 8 tau. Sambil buka mata. Mak ni macam Padin. High five nya lagu tu dia. Syafiq. Mak. Dia kira. Syafiq. Dia kira 2, 4, 6. Jual paling sikit 8 tau. Kita beli 6. 1, 2, 3, 4. Habas. Apa? Simpan sini.